Mereka suka menggunakan perkataan yang sensasi seperti individu itu telah dibenarkan murtad. Di Malaysia ni, tuan-tuan dan puan-puan, perlu satu pemahaman. Dia tak ada istilah murtad secara rasmi. Yang ada hanyalah iaitu pengisytiharaan status agama dia. Kerana contoh, saya merupakan kaunselor di Jabatan Mufti Negeri Selangor, Jabatan Mufti Negeri Perak dan juga Pejabat Mufti Wilayah Persekutuan untuk mengendalikan kes-kes kita panggil sebagai pengisytiharaan status agama. Maksudnya di situ ada satu platform disediakan bagi mereka untuk memohon untuk review status agama mereka, sama ada yang lahir Islam ataupun yang masuk Islam. Dia bukan kata murtad. Tak ada. Dia cuma review status agama dia. Maka yang saya sebut di sini adalah pengisytiharaan status agama. Walaupun media, terutamanya kalau kita kata media-media yang liberal, mereka tidak meletakkan diisytiharkan status. Tidak. Jarang. Mereka suka menggunakan perkataan yang sensasi seperti individu itu telah dibenarkan murtad. Wahal kalau ikut perundangannya, tak disebut dia dibenarkan murtad ataupun apostate, apostasy. Tak ada. Yang disebut adalah diisytiharkan status dia setelah menilai kes, orang ini bukannya beragama Islam. Dia tak kata dia telah dibenarkan keluar Islam. Jadi kita kena jelas di situ supaya kita tidak terperangkap dengan permainan perkataan daripada media ini. Antawahabul Atah.